tapi tapi saya dimainkan untuk first sebab yang player first tu tak boleh main. Ha. Oh. Ya, wak, ya wak, kenapa? Wak? Kenapa? Marah saya, nak perlu. Tak, tak marah. Dah bila saya pernah marah awak? Wak, saya nak tanaman ni wak. Janganlah macam tu wak. Janganlah langit merajuk. Ish awak ni. Buat saya hilang semangat. Tak perlu. Cukil lah. Cukil lah. Aku ke? Kau tahu dua, ada dua Afiq kan? Kau kena panggil dia Afiq. Eh, you want ni dah duduk? Tak perlu. Ya. Ya, wak. Kenapa, wak? Kenapa? Cakap-cakap. Kenapa, kenapa? Saya lagi tournament ni, wak. Oh, penting lagi tournament daripada saya. Tak perlu. Kan, bukan awak anda penting. Tapi kan... Kan selalu kita dapat chance ya, sampai dah main cemerit. Dah sampai penghujung tu, wak. Cemerit, cemerit, cemerit. Ni sudah sudah paling penghujung ni. Tengganu punya ni. Tournament. Okeylah. Awak nak support kah? Siapa je pun tapi awak marah saya cakap. Awak awak tu. Ah, kalau awak siapa mesti awak bagi semangat ni awak merajuk kenapa? Siapa? Siapa bagi semangat sampai caption saya cakap lagi gugulah bocil. Jelas salah saya, sorry. Ya, salah saya. Awak kenapa pula perempuan? Perempuan mana pernah salah? Kenapa? Run? Tak ada apa? Sebab apa mu jadi gini? Mana mu punya natang? Cuba tunjuk sikit. Ya, apa mereka mu duduk data? Aiman dia cakap kalau aku tutup je Discord. Eh, Afiq sayang saya. Memanglah. Awak, oh kalau awak kasi mati, yeah, tak ada apalah. Kalau mu kasi mati, kasi mati je lah. Ah, kasi mati? Kenapa? Kasi mati je lah. Awak. Awak nak sayang kah? It's okay lah awak. Saya nak kecam lah oleh viewer awak. It's okay lah saya. Eh, siapa kecam pak geng? Siapa kecam? Siapa kecam tiba? Kau nak kecam? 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 Aku kena backup apa? Okay, okay. Ha, kecam lagi, kecam lagi, kecam lagi. Ha, kecam lagi. Ha, tengok guys. Aku tengah tengok live-nya guys. Kena kecam aku duk. Aku ada KM dengan UZ. Kacang siap di bar. Tak pernah kena tempat bodoh. Habis skor 6, skor 4 ni berapa display? Guys. Ha. Dia marah aku. Hey. Suka hati lah. Mau tak apa pun. Ha. Gini gini gini. Mau bagi aku bullet ya. Apa ni magazine. Mau bagi aku magazine. Magazine Uzi. Jom tu nama. Haji duk. Kacau siap sini mana ni kejap ke siap. Aduh. Tak apa mohon. Dah lama mu tak ada dalam ni. Lupa aku mohon. Thank you guys for the star. Ucapkan selamat untuk ibu saya Rohim binti Ayub. Thank you. Say happy birthday mommy. Happy birthday mommy. Okay, happy birthday to mommy. Happy birthday. Cucu geng canji. View tak relay dok. Tak, mana ada view tak relay. View okey je tapi janganlah kesian dia. Saya gendut saya. Nanti kalau dia dah merajuk, nanti dia dah marah. Nak comel sudah. Dia bilang aku gemuk. Alif Ayu, thank you for the star. Si Changah sampai temankan kau. Kau pergi pujuk. Kau pergi cakap maaf. Jonasti, thank you 49 star. Libah dan kacau gila. Okay. Thank you for the 10 star. Nadia, thank you for the star. Amin, thank you 50 star. Alicia, thank you 20 star. Daniel, thank you 50 star. Salam para di bawah. Salam Daniel. Hai Diva Cantik, halo cinta. Fatin, Fatin Haris, thank you for the star. Alif, thank you for the star. Kenapa kita? Kenapa bagi? Firdaus, Amirul Azman. Hai Kak Diva, halo. Thank you for the star guys. Tadi, thank you guys for the star. Semoga dimurahkan rezeki selalu. Atas ni.
Eh, panggil. Eh, bagi sini, bagi sini. Tadi, tadi. Kosong, kosong. Kosong, kosong. Jom, eh. Ada nak kena load. Kau mak kosong. Gambit ni kita dulu. Eh, kita dulu sikit. Jom umpuk, umpuk. Jom bagi kuat kita, please. Wak. Hello guys, welcome to sing guys. Wak. You wak. Ya wak. Kerita hidung jap. Kerita hidung. Eh, memang lawak tu tadi minyak. Jom, ish, aduh. Apa kau tak bawa minyak ni? Hai nabah. Semua salah, semua salah error. Kau buat lawak apa? Tentu nombor ni weh. Tak ada minyak. Eh, kita tengok dia kan? Susahnya. Tutup matanya. Iya, aku di sini, aku di sini. Oh, datang, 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 datang. Mau tengok kesemak datang. Wih, Pak. Wih, Masya Allah, KM skor 4 no recoil. Ah, mati buat. Hah, mati? Mati sudah. Kenapa lah? Orang jauh tembak duk. Aduh, sakit duk, geng. Nampak, geng. Tempat end kah? Iya, seganggu kah? Dan dan tak, sempat end? Wah, teman saya tadi nampak. Jom. Hello guys, welcome to stream guys. Yang mana bagi start tadi. Thank you so much. Thank you for the stars. Tempat dengan jangan buka pagi. Saya sedar lah, riba elok je cucuk hidung Afiq tu. Dia cucuk hidung saya? Mana ada? Ya. Mana ada? Ya kah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you for the 10 stars, Selina. Wah, dia orang panggil awak kat TDM. Ya kah? Ada. Shh. Dia mau cakap, dia merancuk. Siapa ni? Hai, Pak. Hello? Ha? Hai. Hai. Hai.